Santai-santai. Meres apa? Percuma. Lihat-lihat Insta. Ayo tarik, coy. Yo. Hey. Sampai banyak pedot. Tok dur. Ngiler. Loh kok ngiler? Ngiler. Asik. Tarik. Yo, mari coy, 2, 1, go. Asik. Kalah gendut joget ini. Kalah gendut kok joget ini. Kenapa apa-apanya gendut? Air kau. Kayak mati, metu tangane, petir. Kayak lagi nyampe kereta atau tadi ni anu. Bare. Santai. Oke, santai dulu. Mari. Kalah Norman. Wah, gendeng goyangnya. Moga mudun iso yo. Moga mudun. Sik, salah gu. Mas Ariano. Sampai gendut. Gendut. Ecek gendut. Santai. Ya. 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 Mana?
Nih, santai. Go, wah, go, go. Tangan. Terakhir. Wes santai. Ya. Ya. Wes, santai. Sampai jumpa. Dadah!